Strike. Strike like rock. My lucky rock. Strike rock. ¿Cómo es? ¿Tinguiña va a tu disine? ¿Eh? Penolong. Uish, kenapa nih? Kita rilis, bro. Step lagi, bro. Yuk. Ya, strike lagi. Kenapa nih? Mau lagi itu dah. Strike, bro. Terilis kecil. Strike lagi, bro. Strike lagi. Ya, kerapu lagi. Mantap. Kerapu lagi, bro. Mantap, mantap. Strike, bro. Strike. Wih. Ketambah, bro. Mantap. Mantap nih, udah lubat. Mantap, bos. Udah lubat.
Mantap. Lepas. Strike. Strike lagi, bro. Sadis. Lumayan, bro. Sangat gurih nih. Sedang-sedang besarnya, bro. Tiga jari. Strike lagi kita. Lagi. Mantap. Strike lagi, bro. Strike lagi. Lumayan lagi kerapu. Mantap. Kerapu lagi. Sadis. Sadis, bro. Sadis. Strike, bro. Strike. Masih kecil, bro. Kita rilis. Sor. Strike lagi, bro. Masuk di batu. Dia lepas. Mantap, strike lagi. Mantap, bro. Mantap, mantap. Mantap, bro.
naik lagi. Obat mantap. Mantap bro, kita rilis lagi. Masih kecil. Mantap, lanjut lagi bro. Cari bobotnya. Strike, bro, strike. Strike. Kerapu babon lagi, bro. Strike. Strike lagi, lumayan bro, lagi manis-manisnya.